Main piano, main piano. Nampak tak berbakat tak Imam piano? Ah, nampak? Muzik macam-macam muzik. Dengar macam main piano. Ah, jap. Imam main piano tapi bunyi macam main gitar. Ah, macam mana tu? Tapi sekejap. Ini Imam perasan kan semalam macam ada jiran baru-baru masuk ni. Dekat rumah sebelah Iman ni. Tak apalah sekejap. Man nak panggil kawan-kawan Iman jap. Ah, ini rumah Iman. Nampak ni Dini ni. Biji macam Iman. Dini. Eh, janganlah main benda tu. Kan kotor tu. Ni mana lagi seorang ni? Kita dua je kat rumah ni. Rasa macam ada seorang lagi roommate kita. Ah, let lu. Eh, Dini. Kau perasan tak semalam? Ada jiran baru lah masuk dekat rumah sebelah tu. Kau perasan tak? Dia pergi rumah sebelah tadi. Oh, iya ke? Jom, jom. Kita tengok jap. Kenapa tak perasan lah yang masuk tu lelaki ke perempuan? Ha, ini pun syu. Hei, pagi-pagi lagi dah mengopi. Jom. Ha, Oyen. Wih, ramai semua dekat depan ni. Ini semua excited nak pergi cuti apa ni? Dengan sejuknya lagi. Eh, Oyen sedih. Lah, kenapa Oyen sedih, Noyen? Janganlah sedih-sedih. Ini sedih kenapa ni? Tak dapat makan whiskers. Tak apa, jangan risau. Kalau whiskers nanti Imam buat. Whiskers campur dengan sardin. Ah, Malaysia banjir, Ma. Lah, iyalah tu. Kita pun dah dikabarkan dengan berita yang sedih, eh. Kita, kawasan-kawasan Malaysia ni pun ada kawasan-kawasan yang tertentu, negeri-negeri tertentu dah start banjir, air pun naik. Jadi takpelah, kita sama-samalah mendoakan agar orang punya keselamatan tu lah, terutama sekali nyawa mereka, dan juga dipermudahkanlah segala urusan mereka, ya. Kita doa banyak-banyak agar Malaysia ni terhindarlah daripada banjir yang berterusan. Amin. Okey, dah jom. Ah, itu. Uy, laju Dini dah pergi tu. Hai, Dini ni, dia punya laju excited nak jumpa ni. Kita tengok sikit. Eh, kejap. Itu... Eh. Sekejap. Ah, Mama, ada orang datang lah. Sekejap, saya tengah call dengan Mama saya sekejap. Mama, nanti saya call balik tau. Waalaikumsalam. Siapa tu? Eh, ini macam... Macam Dira... Dira-ira kan ni? Betul tak? Eh, hey, Dira-ira. Saya baru pindah dekat sini. Lah, iya ke? Awak bukan Iman ke? Ah, saya Iman lah. Lah, tak sangka Dira Ira pindah dekat sebelah ni. Aduh lah, bila lah, masuk rumah ni? Tak sangka kan? Itulah. Ah, ni rumah Dira. Jom masuk. Jom nak jom tengok sekejap. Jom lah masuk, hari tak gelap. Yelah, dah nak malam lah pula. Okay, jom kita masuk kejap. Wah, dia punya decoration ni Dira semua decorate lah ni. Tepat-tepat ni semua yang idea ni Dira Ira yang buat. Menarik. Duduklah dulu, Ira nak hidang makanan. Okey. Hey, Oyen, janganlah keluarkan whiskers. Kau kemas balik. Malukan akulah kau ni. Orang tak tuan rumah nak masak untuk kita tu. Tapi sekejap lah. Dira masak apa tu, Ira? Nak tengok sikit Dira masak. Wah. Ramai masak je. Ni ayam ke apa? Ira tak reti masak. Sekejap. Cuba rasa. Mana? Nak rasa dulu. Naiman. Okey, ni macam nak ambil ni. Oh, Dira letak tamir je dulu. Nanti Mak ambil. Haa, nak rasa sikit ni. Sabar. Semua sabar. Jangan. Ini Imam punya dulu. Dira. Dira duduk ke nak bagi Dira? Haa. Okey. Eh, macam mana ni? Dira ni nak duduk. Tu. Haa, Imam punya. Okey, nak rasa sikit. Alah, cukuplah. Ya, Ira masak lagi tau. Berapa orang tau Iman? Yang ini dalam 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 lagi Dira. Empat lagi Ira masak. Alright. Okay, Iman duduk sekejap. Eh, korang ni jangan behave sikit boleh tak? Jangan berkumpul macam ni. Iman nak makan ni. Letak. Dengan bersipa. Ni rumah ayam orang tau. Ayam siap. Mari sini kawan. Tu ayam siap. Tu. Pergi ambil order. Ayam dah siap dah tu. Ira masak. Ya Allah, ini letak ikan pula atas kepala Iman ni. Dira, sorry eh Dira. Iman punya kawan-kawan ni. Siapa kau rumah Dira ni? Ya Allah, hai. Dira sunyi. Dira sunyi. Duduk semua. Duduk semua. Eh, ni, makan dekat sini, makan dekat sini. Ira kena masak. Kita tunggu Ira masak. Sambil-sambil tu kita relax dululah. Korang ni make sure duduk tau. Kita ni kalau datang rumah orang, kita ni sebagai tetamu kena ingat jaga adab. Jangan buat sepa-sepa, jangan bising-bising, okey? Duduk. Tengok Dira hidangkan apa tu. Sedapnya. Dira tu apa tu Dira? Yang tu Dira masak apa tu? Ui, ada kek pula. Oyen duduk, Oyen. Okay, make sure semua behave. Yang tak ada tempat, make sure korang duduk dekat depan TV tu. Jangan panjat-panjat atas meja ni. Kotor. Tengok dulu, Dira masak apa. Ya Allah. Tu dah datang lah. Lauk apa pula ni? Roti espresso. Wah, roti espresso pun ada. Ini menarik ni. Kita nak makan sekali dalam ramai ni. Okay. Oyen, jangan macam ni, Oyen. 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 Geram Oyen. Kucing besar ke? Kucing tu besar sangat. Terima kasih Dira. Susah-susah je. Patutnya sama-sama Iman. Dira ni orang baru. Patutnya kamilah yang kena masakkan untuk Dira. Ini Dira yang masakkan untuk kami. Ya Allah. Okey, mana rasa sikit roti espresso ni . Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan sikit. Rasa. Dira sedap sungguhlah roti tu. Marvelous. Terima kasih Iman. Kalau Iman jadi chef tu, kalau masuk Master Chef, Iman bagi 10 out of 10, 10 per 10.
Betul ke? Eh, betul. Wah, kalau macam tu, Ira nak jadi chef lah. Ah, nak jadi chef. Iman support, Iman support. Okay. Eh, jap. Ini kenapa ada makanan atas kepala Iman ni? Aduh. Eh, buang. Kotor rambut Iman tau. Okay, jom. Eh, Dira, nak tahu tak? Rumah Iman tu, dia ada rahsia tau. Nak tengok tak rahsia dia apa? Apa dia? Jom. Ah, tahu. Kalau nak tahu, jom ikut Iman. Eh, Dira ikut mana? Nak lompat? Ah, boleh je. Nak buat macam ni. Nak buat stun. Okay, let's go. Ah, Dira, inilah rumah Iman, Dira. Nak tengok ke dalam macam mana? Ah, rumah Iman ni biasa-biasa je. Maklumlah rumah bujang. Ah, rumah bujang. Kat sini ada dapur dia. Ke Iman? Ah, kenapa Dira? Sekejap, Iman nak buat air untuk Dira sekejap lah. Dira suka air anggur tak? Iman nak buat air anggur ni. Ke? Oh, suka. Okey, Iman buat air anggur sekejap. Air anggur untuk Dira. Okey, kita nak bagi ni. Okay, korang jangan buat macam-macam, okey? Ini tetamu kita ni. Ah, dah. Air anggur special. Khas punya. Okay, cuba try rasa, okey tak okey? Tak nak minum ke? Iman macam ni sangat. Tak berapa nak haus sangat. Tak apa, Dira minum lah. So, macam mana, okey tak Iman buat tu? Ke rasa tawar? Macam asam ke apa, dia sedap. Cukup rasa. Haa, cukup rasa. Okey lah tu kalau macam tu kan. Okey, jom. Okay. Iman nak tunjuk something ni. Haa, Dira nampak dia? Tak? Dekat nampak tak dekat sini ada portal terbuka. Haa, nampak tak tu? Tu ada pintu tu, nampak tu. Haa, cuba try masuk. Weh. Haa, nampak tak tu? Dia pusing-pusing dekat sini. Haa, inilah tempat secret dia. Bestnya. Dekat rumah Ira tak ada pun macam ni. Ah, nanti kita boleh buat renovate sikit. Bagi ada secret macam ni. Tapi pening sikit lah, dia berpusing-pusing. Macam tapi tempat karaoke je. Ah, kan dia ada vibe karaoke kan. Ini karaoke ni orang takkan dengar. Jiran takkan dengar. Nak karaoke bising macam mana pun tak ada masalah. Ira nak juga. Oh, nak juga. Okay, kalau macam tu kita kena keluarkan mikrofon lah. Alright, Dira. Dira nak nyanyi tak, Dira? Kena Iman nyanyi? Iman je lah. Ira malulah. Alah, Dira ni. Lagu budak-budak apa yang best? Dira tahu tak lagu budak-budak yang best apa dia? Apa kan sekejap? Iman pun tengah fikir sekejap lagu budak-budak yang best. Tanya dia orang. Eh, mungkin korang dia orang tahu. Eh, korang. Lagu apa yang best? Papa G Mobile. Papa ku pulang. Dari kota. Okeylah. Kita cuba nyanyi lagu Papa Ku Pulang . Iman pun tak ingat sangat lirik dia. Kita hentam sajalah. Okey, Dira. Dekat sini, Dira. Kita berdiri sebelah Iman ni. Dekat sebelah Iman ni. Ada karaoke nanti. Iman dekat belakang ni. Itu kembar Iman. Dia nampak Ira-Ira semacam Iman kan. Okey. Cameraman ready . Nampak dah ada orang rekod tu. Okey. Papa ku pulang. Papa ku pulang dari kota. Dira sama Dira. Aku lupa sekejap. Dira nak tengok lirik sekejap boleh tak? Boleh. Jom kita tengok lirik sekejap. Okey, Dira dah jumpa lirik. Okey, yang ini baru betul-betul . Okey, ready ke permainan? Okey, set 3, 2, 1. Okey. Papaku pulang dari kota. Papaku belikan kereta. Kereta kecil warna merah. Boleh ku bawa ke sekolah. Pon. Kereta kecil ku berbunyi. Iman je lah nyanyi. Iman pun tak ada suara dah ni. Cukup dah ni. Ni pun diorang dah rakam banyak dah ni. Amboi, diorang. Apa ni bubu ni? Dira, dia bubu kita, Dira. Okeylah tu. Kira kalau menyanyi tu, menyanyi suka-suka boleh lah. Kalau masuk Akademi Fantasia, tak lepas dah kita, Dira. Akademi Fantasia dah tak ada. Kita nama lain. Itulah pasal. Nama lain dah. Okey, Dira, jom kita keluar dari sini. Dah seronok-seronok karaoke kan. Nah, itulah memang kata rumah Iman ni ada set karaoke tau. Dira, nak tahu tak? Dekat sini ada macam-macam aktiviti yang kita boleh buat tau. Wah, Dira tak sabar tau nak mulai aktiviti dengan Iman. Jom Iman. Salah satunya dekat sini kita ada ada macam-macam lah dekat sini. Jom kita tengok tu. Jom. Tempat dia pun besar. Oh, dinaik motor. Diorang boleh ada. Jom, nak naik tak? Kita tengok. Nak. Kita set vehicle kita. Jom, kita keluarkan kenderaan kita. Korang jangan langgar-langgar tau. Dia nanti ni. Ada yang nak race? Jangan race. Kita santai-santai dulu. Okey, ni Dira dah ada ni. Jom, kita ikut sini Dira. Let's go. Ya Allah. Iman kena langgar. Iman sempat elak tadi. Apa nak jadilah diorang tu. Kita ikut sini. Sini, lepas tu ikut straight ni. Lepas tak? Ini licin sikit ni masuk sini ni. Aduh. Kita boleh nak kontrol lah Iman. Macam mana ni? Iman berpusing. Iman berpusing.
Hati-hati korang. Okey, okey, okey. Semua hati-hati, hati-hati. Mana nak kawan ni, Man? Dira buat first time lah naik ni. Haa, itulah pasal Dira pun kaki tak sampai tu. Dira mana Dira? Ui, Dira jauh Dira. Okey, Dira ambil sendiri Dira. Sampai-sampai dekat tebing ni, lepas tu lompat. Haa, okey, okey. Bagi laluan sikit, bagi laluan sikit. Dekat puteri Dira nak lalu. Ya Allah, Oye, dia buat apa dekat Dira tu? Oye ni memang macam ni. Kalau Ira boleh tak? Ira, ya Allah. Okey, lompat, lompat dekat sini. Okey. Okey, Dira, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Okey, let's go. Okey, Dira dekat sini, Dira. Inilah okay. Dia, kita ada kabel car dekat sini. Lompat ikut Iman, jom. Jom. Dekat sini ada kabel car. Alright, kita turun dulu semua. Make sure kita turun dulu. Jom. Kita naik kabel car ni. Iman, Ira first time lah naik kabel car. Ira takut. First time. Tak apa, jangan risau. Kabel car ni sebenarnya, Iman pun first time. Jadi Iman pun takut. Sama-sama takut. Tapi Alhamdulillah tak ada kes lagi ni kot. Okay, jom. Boleh try naik kot. Nanti dah sampai kita lompat . Okay, Dini jangan kacau Dini. Okay, sabar. Okay, boleh lompat tak? Okay, dia macam mana naik ni? Okay, dia sampai kena lompat kot. Iman rasa ke stay dekat sini? Ira naik dulu dah. Macam mana? Dia naik seorang ke macam mana? Okay, kita try lagi. Betul-betul tak bagi naik dua orang kot. Kenapa? Kita try sekali lagi. Okay, kali ni masuk kan je naik. Kita try. Yang ini betul-betul lah. Kita try. Ataupun dia boleh naik seorang je. Boleh naik dua orang lah. Dia boleh naik dua orang. Boleh. Okay, dia mungkin kena tunggu sini kot. Okay, sini kot. Baru naik. Punyalah susah. Okey, kita tengok dekat sini . Tingginya. Boleh tahan tinggi jugalah dekat tapi yang bestnya bila naik kabel car ni, dia punya pemandangan dia lawa. Cuba tengok. Macam-macam boleh nampak dekat bawah tu. Apa dia? Selfie. Oh, nak selfie. Okey. Selfie macam mana? Ini tak boleh selfie ni macam ni. Selfie. Okey, Iman selfie seorang je lah. 3, 2, 1. Okey, upload dekat story. Dia punya kabel car dia. Boleh tahan jugalah. Boleh lah satu round. Cukup dah tu. Dah lah, free naik ni. Tak perlu bayar pun. Ya ke? Ingat ke Iman yang belanja? Lompat sini. Lompat dekat sini. Nasib baik tak tertinggal. Kita dah sampai dah. Okey, ya Allah. Hai diorang ni. Suka buat sepah lah Dira nampak tu. Ish. Ya, kenapa banyak sangat makanan anjing dekat sini? Siapa punya pasal ni nak kata anjing? Ni kucing. Itulah pasal Iman rasa Iman tak boleh anjing. Kucing ada lah. Kucing terlebih makan ada. Okey. So, kita dah naik orang kata kabel car. Dira nak main bina snowman dulu ke ataupun nak main snowboard? Pilih. Dira rasa nak snowman lah. Nak snowman. Okey. Ini mesti suka tengok cerita Elsa Frozen tu kan? Betul. Ayat dia macam mana? Do you want apa tu? Do you wanna be a snowman? Betul. Do you wanna be a snowman? Okey, sekejap. Last lah Iman, kalau Dira perasan, kita kena cari bola snow yang ada dekat lantai ni. Then kita boleh ambil dan kita boleh jadikan dia snowman. So kita nak kena cari dulu bola salji tu. Jom. Okey, Dira ada kat sini. Kita ikut Oyen tu. Oyen tu dia tolong carikan. Dekat manalah bola snowball tu? Tapi betul lah, Iman suka betul lah tengok pakaian Dira tu. Nampak betul-betul outfit dia memang kena lah. Yang kata dah jumpa dah bola salji tu. Dekat mana tu? Mana? Dira tak sabar lah. Ini dia. Okey, Dira boleh tekan tu. Okey, Dira boleh klik. Okey, bagi ruang sikit. Okey, Dira boleh klik. Ini siapa yang pegang? Dini, lepaskan. Ish, dia ni mencuri betul lah. Dira, jom kita ambil yang lain. Ish, diorang ni. Dekat bawah ni ada lagi banyak, Dira. Dekat mana ada banyak. Dira punya special dekat sini. Dira nampak tak ada snowball dekat situ? Tekan je. Ya, nampak Ira punya. Ira nak. Alright, Ira boleh tekan. Dia ambil. Zan, jangan ambil Zan. Ish, diorang ni. Betul-betul lah. Mas ni Dira. Yang ini ada lagi satu ni. Okey, yang ini korang tekan. Korang pula Dira tekan. Lepas tu Dira boleh guling-guling dengan dia. Bagi dia besar. Okey, ini mencuba jap. Okey, kita tengok. Siapa yang paling besar dia menang. Ini besar ni. Lagi besar daripada Dira tu. Snowball tu. Dia kena klik kat Sulaiman . Ni pandai tak Iman Ira buat? Yang ini boleh tahan ni. Yang ini memang orang kata original. Yang paling basic sekali. Kita tengok hasil daripada Oyen pula. Oyen, tengok sikit snowman dia. Kita tengok Oyen punya pula. Oyen, tekan Oyen.
Ini pun sama macam Dira pun juga. Sebab tak silap Iman, kita boleh random tau. Ada kadang-kadang boleh jadi snowman yang lain. Kita tengok Dini pula. Dini, cepat tunjuk dekat kak Dira. Iman, dia buat apa tu Iman? Ini snowman lain. Tapi Iman tak tahulah. Iman rasa dia ni dengki kot dengan hasil orang. Apa nak jadi dia ni? Bawa ni, bawa alat tajam dekat sini. Kan bahaya. Ini kun yang tengah main ni semua kanak-kanak yang tengah main ni. Tak patut. Jangan pergi kat lain. Bahayalah tempat ni. Betul. Jap. Ini kau Iman. Yang ni snowman lain. Nadira nampak tu. Yang ni lain sikit ni. Lawa lah yang kan. Ni. Yang ni nampak perfect kan. Ni bawa betul snowman sebab dia ada tangan. Dia ada topi. Ya. Dia ada mata. ada butan. Butang. Iman rasa di antara banyak-banyak snowman yang ini paling okey kot. Dira, setuju tak? Iman tak boleh buat because of noob. Mana macam tu? Iman boleh buat lah. Mesti Iman tunjuk sikit kehebatan Iman. Okay, korang boleh follow eh. Iman boleh buat. Sikit. Jangan pandai rendah dekat Iman. Itulah pasal. Okay, Iman try buat. Iman pula buat. Sabar sekejap, Iman try buat eh. Kita bagi besarkan dulu snowball ni. Okay. Ini ramai ni. Ramai dengki dengan Iman ni. Ada bawa pedang lagi tu. Nak musnahkan Iman punya snowman ni. Tak baiklah dia ni. Kenapa nak pukul orang? Sakit tau. Okey, mana snowman mana? Ni snowman mana nampak tu? Iman. Iman bukan nak tipu. Hebatlah Iman ni. Iman buat sama dengan orang tu tadi. Kan? Bukan nak belagak, tapi memang belagak. Okeylah tu. Kira jadilah tu eh. Kira lepaslah ni kalau nampak snowman ni. Okey, so our last activity right now is Dira. Kita boleh main snowboard. Biasa main papan peluncur tak? Yang ini ikut tak silap Iman. Kita keluarkan. Yang ini. Nampak tu. Dira boleh ambil dekat bahagian inventory tak silap Iman. Cuba try pilih. Kita try main. Tu Dira dah main dah tu. Kita tengok. Nampak macam pro je. Okey eh, jangan bagi jatuh eh Dira. Okey, dia cuba kontrol. Dira siap boleh buat lompat lagi. Okey Dira, nak jadikan lebih menarik kan? Jom. Kita naik dekat puncak gunung, lepas tu kita turun. Okey jom. Kita naik dekat sini kota Sleman. Iman follow Oyen ni. Oyen ni pandai lah sikit selok-belok dekat kawasan ni. Tak mentanglah dia ni. Oyen berapa ni pandai. Dia jangan pandai rendah walaupun badan dia macam tu, dia boleh main tau. Okey, kita follow Oyen di atas tu. Dira okey tak penat lagi eh? Kok-koklah penat. Naik dekat sini. Boleh tahan jauh juga ni. Iman ni pun penat ni ah. Kucing ni laju, kucing Oyen tu. Maklum ada kucing kan? Oyen kat mana? Nak aku tolong angkat. Boleh angkat kat Dira tu. Dira. Ni Oyen kata dia nak angkat kat Dira. Angkat dia. Yeah. Tu. Dukung kat Dira. Dah jom. Adulah. Okey, nampaknya Oyen dah angkat kat Dira dekat depan tu. Naik sini pula. Okey. Alright, jom. Tu nak turun ke mana? Yang ini paling last dia. Rasanya yang inilah kot. Betul tak? Yang sebelah ni lah Oyen. Kita salah. Sebelah ni. Ini berbetul. Oyen dekat sini Oyen. Kami dekat sini. Nampak tak Iman tengah lompat ni? Tada. Mana? Dira terjatuh. Okey, jom Dira. Kita main dekat atas ni. Miau ni. Dia tolak Ira tadi dekat tu. Oyen ni. Apalah miau-miau ni. Okey, jom. Sekarang kita boleh keluarkan kita punya snowboard. Sabar dulu. Try kawal dulu. Nanti kita turun sama-sama. Susah nak kawal ni. Dia licin. Okey. Alright, Dira dah ready ya, Dira? Tak ready. Macam mana bergerak ni? Iman pun tak boleh nak berhenti ni. Okey, nanti kalau Iman cakap go, kita turun terus je eh. Turun je terus dekat bukit ni. Okey, ready semua eh. Tapi sebelum tu kita SS dulu, jom. Kita berbaris dekat sini elok-elok. Nak bergambar dengan Dira ni. Okey. Yang rasa-rasa tinggi duduk belakang eh. Okey, jom. Tak nampak Dira. Okey, Dira duduk depan Iman. Alright, dalam kiraan 3, 2, 1, senyum. Okey, jom. Okay, semua dah ready ya. Dira dah ready ke Dira? 3. Okey. Dalam kiraan 3 eh, kita terus turun. 3, 2, 1. Go. Dira, hati-hati. Dira, hati-hati. 3. Licin. Iman buat flip. Kita tengok Dira mana Dira. Okey, Dira dekat. Dira dekat depan. Okey, Iman try kejar dia. Dira jangan langgar pokok tau. Kalau langgar pokok, okay, masuk hospital ni. Elak. Okey. Wah. Hebatnya Iman. Iman tersangkut ni. Okey, sikit lagi nak sampai. 3, 2, 1. Dira belakang, Iman tinggal. Dira okey tak okey? Itu Dira sampai dah.
Nampak stylo ah. Okey. Oh, oh. Ya. Ah, tapi yelah, dia keselamatan dia tak apa-apa sangat. Sepatut kena pakai helmet tau. Takut jatuh kan? Lompat sini. Tengok sikit Dira buat flip. Kita tengok sikit, kita tengok sikit. Ah, lompat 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 nak tengok Dira buat flip. Jadi tak jadi. Jadi tak jadi. Ambil gap sikit. Liat. Oh, okey lah tu, okey lah tu. Mentrai sekali lagi, mentrai pula. 3 2 1. Oh. Ah, Himan pun boleh buat. Oh. Oh. Tapi Dira, Himan terpaksa, Himan puji jugaklah kucing orin. Nampak ni, walaupun badan sebegitu tapi dia boleh buat tau. Ha, ah, nampak tu. Tak tenggelam ke? Ush, yang ni tak apa, tak tenggelam. Katanya ais ni tahan ni. Tahan, tahan. Ha, Imam pun takut juga kot retak ke apa ais ni. Ah, okey, jom kita naik dekat atas ni pula. Penat, penat. Dira tak penat ke Dira? Imam rasa macam penat lah Dira. Kali ni tak penat lagi. Okey, dah penat, dah penat dah. Terus penat dah. Okey, ini kalau dapat minum hot coffee pun sedap juga ni. Dapat hot coffee pun mesti best. Okeylah semua, nampaknya sampai di sini sajalah video untuk kali ini. Dan juga itulah dia percutian Imam bersama dengan Dira Ira. Ha, baru first time jumpa dengan Dira Ira. Terima kasih Dira kerana sudi meluangkan masa dengan kami semua hari ni ya. Okey, kot Dira nak cakap something? Hai korang, Ira terhibur tau main dengan Imam. Thank you sebab dah jadi jiran Ira. Thank you korang, tu je kot. Alright, okeylah Himan, harap anda terhibur untuk video kali ini. Jangan lupa tinggalkan like, share dan juga subscribe. Kita jumpa untuk video kedatang. Assalamualaikum Game On. Bye-bye semua. Ciao. Eh, kejap. Oh, bye. Kacau lah yang ni. Jom, jom, jom semua. Bye-bye.